Menteri Besar Kedah, Yang Amat Berhormat Datuk Seri Haji Muhammad Sanusi Matnor mengiringi Sultan Kedah, ke bawah Duli Yang Maha Mulia Al-Aminul Karim Sultan Salahuddin Ibni Almarhum Sultan Badlishah di Istana Negara, Kuala Lumpur bagi menghadiri mesyuarat Majlis Raja-Raja ke-265. Di masa berlainan, kelihatan Datuk Seri Muhammad Sanusi mohon berkenan Duli Yang Maha Mulia Tengku Mahkota Johor Tunku Ismail Sultan Ibrahim untuk mengambil gambar kenang-kenangan. Selepas itu, kelihatan Datuk Seri Muhammad Sanusi menyantuni Tunku Mahkota Johor, namun tidak diketahui apa yang cuba dibual bicarakan Datuk Seri Muhammad Sanusi. Yang pasti, keramahan Tunku Mahkota Johor melayani Menteri Besar Kedah itu amat menarik perhatian netizen.